Welcome semua, berjumpa kita sekali lagi dalam rancangan YouTube channel saya, Cooking with Lady Zai. Dan hari ini, seperti biasa, saya suka ketengahkan orang kata kuih-kuih lama yang orang dah lupa ya. Dan mari kita sama-sama tengok macam mana cara saya buat lepat sagu pisang. Kita perhatikan bahan-bahannya. Pisang, sagu, kelapa parut, garam, daun pandan, daun pisang, gula melaka. Pertama kita kata hiriskan gula melaka ni. Kalau tak nak guna gula melaka, boleh aje kita gunakan gula pasir ya. Ni terpulang lah kalau apa yang ada di rumah. Gula timah, satu lagi jenis tu gula timah ataupun brown sugar juga boleh. Kita hiris ya. Anggaran lebih kurang satu cawan atau setengah cawan lah. Setengah cawan tu dah manis saya. Kita kena lenyek lah. Betul lenyek, kita lenyek ya. Potong kecil-kecil. Dulu tu tak ada lah peralatan ni. Kita ramah saja dengan tangan. Jadi ini kita lenyekkan. Cuma kita nak hancurkan dia je kan supaya lembut. Dia dah halus pun kejap je kalau pisang ni masak senang kita lelek dia kan. Seterusnya kita boleh gaulkan pisang bersama dengan gula tadi. Ni terpulanglah kalau siapa suka manis lagi boleh, tapi pisang kan dah manis jadi gula ni kita agak-agak je. Kita boleh masukkan garam. Anggaran suku susu detik. Gaul rata dan kita boleh masukkan sagu. Sagu ni telah pun direndam ya. Dan kita toskan air dia. Kita boleh rendam dia lebih kurang setengah ataupun satu jam. Rata. Dan akhir sekali kita boleh masukkan kelapa parut. Kita gaul rata. Dan boleh kita bungkus dengan daun pisang ya. Sebelum kita bungkus, kita boleh didihkan air dulu ya. Sebenarnya daun pisang ni telah pun saya layung terlebih dahulu atas api tadi ya, supaya dia ni lembut. Kalau tidak nanti kan keras, jadi senang nak kita lentur dia. Dan kita ambil satu sudu besar adunan. Kita boleh letakkan di sini. Kita letakkan daun pandan tadi. Ini nak bagi wangi lah kan. Jadi kita boleh bungkus dia. Kita boleh kukus dia lah. Kita boleh lakukan seterusnya sama aja, anggaran dia satu sudu besar. Letakkan daun pandan di atasnya dan kita boleh bungkus dia. Daun pisang ni kadang-kadang dapat yang cantik, kadang-kadang tak cantik ya. Ini boleh kita buat lagi sehingga adunan selesai.
rasanya air pun dah mendidih. Boleh kita aturkan lepas kita ni. Dan kita kukus dia selama 15 minit. Dah masak dah. Boleh kita angkat ya. Panas ni. Mari kita lihat macam mana rupa dia. Boleh kita keluarkan daun pandan ni. Daun pandan ya, kita keluarkan dia. Ni masih panas lagi, kalau sejuk nanti dia keras. Ni yang bagi aroma. Kita punya lepat, orang kata lepat pisang kita bersama sagu ya. Tak sabar nak rasa, lama dah tak makan kuih ni. Jadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Dia lepat pisang sagu saya sangat mudah disediakan ya, dan begitu kata cepat, tak banyak bahan yang diperlukan. Dan bagi mereka yang ingin cuba, jangan lupa ya, tonton, subscribe, share dan like YouTube channel saya Cooking with Lady Zai. Tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi yang baru. Dan boleh bagi komen di bawah